dan saya ambil tangkal durian tu, buah durian tu, saya letakkan dekat depan ni, dekat ekor ni. Memang betul lah, tak ada bau lah satu kereta. Memang betul tak ada bau satu kereta, memang terbaik lah. Siapa punya idea ni? Memang terbaik. Tengok. Okay. Orang lain pun boleh cuba nanti. Memang terbaik eh. Okay, bye.